السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسلمين مسلمات yang dirahmati Allah. Ini adalah segmen Cuba Ikut Baca, CIB. Jadi untuk hari ini, kita akan baca Surah Al-Baqarah, muka surat yang kedua dan yang ketiga dari ayat yang pertama hingga ayat yang ke-16. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Ini adalah waqaf ta'annuk, yang di mana kita boleh pilih sama ada nak berhenti di titik depan ataupun belakang. Nak berhenti ni di la raib ataupun nak berhenti di fi ataupun nak sambung terus sampai habis pun boleh. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما di sini adalah waw zaidah. Waw yang mana simbolnya adalah bulatan yang sempurna. Di sini pun juga. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita tidak perlu dan tidak boleh memanjangkan sebutan ula, ula. Sebaliknya, sebutannya adalah ulaika, wa ulaika. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن What?
وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس أولاً آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Ini adalah bacaan panjang, bacaan mad wajib muttasil. Kadar panjangnya adalah 4 ataupun 5 harakat. Dia berada di dalam satu kalimah. Dan ini adalah hukum idgham mutamathilain, yang mana dua huruf yang sama bertemu disebabkan sabdu ini, tuan-tuan dan puan. Tak, yang tidak ada apa-apa tanda, ini adalah tanda sukun. Dan bertemu pada huruf setelahnya, huruf tak yang bersabdu baris bawah. Hukum di sini idgham mutamathilain. Terus fokuskan sebutan tak yang bersabdu baris bawah ini. Fama rabihat. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malu mengaji, ingat kami, ingat KMP.